Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejarah bangsa kita. Kali ini kami membawakan satu lagi kisah menarik dalam membongkar kisah sejarah. Dan kisah untuk kali ini ialah isu pemilikan wilayah pantai timur Sabah. Seperti apakah kisah ini? Mari sama-sama kita saksikan apakah kisah sejarah bangsa kita untuk kali ini. Trow Elliott menyatakan permainan kekuasaan dalam penyusunan cerita-cerita alternatif diawali dengan penciptaan fakta maupun sumber sejarah 1995. Keadaan ini disebabkan penghasilan sesuatu penulisan sejarah sangat bergantung harap kepada keberadaan sumber-sumber institut nasional yang dikendalikan oleh negara, sama ada pada era kolonial maupun semasa pasca kolonial. Hasilnya, sesuatu peristiwa itu dapat dilihat dalam dua dimensi yang berbeza, yaitu sejarah tentang apa yang terjadi dan apa yang dikatakan terjadi. Perkara ini jelas terlihat apabila kita menelusuri sejarah penyerahan wilayah utara Borneo daripada Kesultanan Brunei kepada Kesultanan Sulu, yang sememangnya jarang ditekankan dalam penulisan sejarah Sabah. Walhal peristiwa ini memainkan peranan penting dalam konteks pembentukan geopolitik moden Sabah. Walau bagaimanapun, tidak mudah merungkaikan secara tepat berkenaan peristiwa yang terjadi. Memandangkan Kesultanan Brunei acap kali menafikan berlakunya penyerahan wilayah utara Borneo kepada Kesultanan Sulu. Catatan Tarsila Brunei II 1997. Pada masa yang sama pula, Kesultanan Sulu tetap dengan pendirian mereka bahwa telah berlakunya penyerahan tersebut bersandarkan perjanjian 1878 antara Abu Bakar dengan Sultan Jamal Al-Alam. Catatan Graham Irwin 1986. Justru penulisan ini bukan bertujuan untuk memberikan jawapan kebenaran berkenaan penyerahan wilayah utara Borneo kepada Kesultanan Sulu. Sebaliknya, hanya menampilkan sumber-sumber sedia ada yang merangkumi penulisan Barat, Kesultanan Sulu, Kesultanan Brunei, dan Kesultanan Bulungan. Pengkajian sesuatu peristiwa sejarah tidak pernah terlepas daripada kebergantungan tindakan masyarakat pada masa lalu. Keadaan ini disebabkan manusia pada masa kini adalah produk dari masa silam, dan sikap serta usaha kita hari ini akan menentukan arah serta mempunyai akibat pada masa akan datang. Kebenaran akan penyataan tersebut terpancar jelas apabila sejarah Sabah dijadikan sebagai sandaran utama dalam pembuktiannya. Kini pelbagai tuntutan tentang asal-usul kedaulatan wilayah, kelompok elit dan kelompok tersisi menjadi pokok perdebatan sejarawan dalam merungkai peristiwa masa lalu yang berlaku di Sabah. Terdapat dua faktor yang melahirkan permasalahan
di dalam pengkajian sejarah Sabah. Pertama, pembentukan pengetahuan sejarah yang masih bergantung kepada sumber dokumen yang dikendalikan oleh penguasa. Sama ada pada era kolonial maupun pasca kolonial. Kedua, penolakan terhadap grand narrative yang juga tidak terlepas daripada dinamika hubungan kekuasaan. Tentangan ini diterjemahkan melalui alternatif naratif oleh golongan intelektual dan anggota masyarakat yang berada di luar lingkungan kekuasaan. Pertembungan antara dua permasalahan ini akhirnya menghasilkan perdebatan tentang bagaimana masa lalu seharusnya ditampilkan dan fakta diciptakan dalam memahami sejarah Sabah. Pertarungan tanpa akhir dalam pengkajian sejarah Sabah mencakupi era kesultanan, era kolonial, dan pasca kolonial. Dalam pentafsiran ketiga-tiga era tersebut, satu permasalahan dasar yang sekian lama menghambat kedudukan sejarah Sabah adalah pertikaian berkenaan isu sempadan antara Malaysia-Indonesia, Malaysia-Brunei, dan Malaysia-Filipina. Sehingga kini, hanya pertikaian hak kedaulatan ke atas Pulau Sipadan dan Legitan yang berjaya diselesaikan. Namun pertikaian berkenaan hak pemilikan ke atas wilayah pantai timur Sabah masih belum menemui titik persefahaman. Kegagalan menyelesaikan konflik ini adalah disebabkan pendekatan dan penginterpretasian ke atas sumber dokumen berkenaan Perjanjian 1878 berbeza antara Malaysia dengan Filipina. Malahan keteguhan Filipina dalam mempertahankan tuntutan ke atas wilayah pantai timur Sabah hanya disokong oleh sumber-sumber barat, tetapi tidak dengan sumber Brunei yang secara total menolak berlakunya penyerahan wilayah Kesultanan Brunei di Sabah kepada Kesultanan Sulu. Akhirnya, permasalahan dari aspek sumber ini mengakibatkan kesukaran dalam mengenal pasti hak kedaulatan wilayah pantai timur Sabah yang telah sekian lama menjadi sebahagian daripada Malaysia sejak 16 September 1963.